20 kali. Siap? Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima, bagus. Enam. Mundur lagi. Tujuh. Delapan. Sembilan. Mundur. Jangan maju. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Tiga belas. Empat belas. Lima belas. Enam belas. Mundur, jangan maju. Mundur. Delapan belas. Sembilan belas. 19. 20 terakhir. Oke, ganti kaki. Yes, ya, oke, mundur. Jangan maju-maju. Oke. Lanjut, siap. Ya, sekarang tendangan kaki kiri. Atas lagi, mundur lagi. Mundur lagi. Siap. Ya, 1. 2. 3. 4. 6. 7. 8. 9. 10. 11, punggung kaki. 12. 13. 14. 15. 16. 18. 19. Oke, selesai.